Okay guys, tadi kami tengah syok-syok tengok sambil-sambil tu. Selamat bertemu kembali di TBG TV Podcast. Ini bawa khas untuk anda. Hari ini bersama dengan tetamu jemputan kita macam tadi. Kita ada Lucho dan juga Fidaus. Saya di Trophy. So kita sambung ke segmen seterusnya. Sebelum saya mulakan segmen ini, ingin juga saya untuk membacakan promo-promo yang kita ada. Yang pertama kita akan ada Jelajah Perak yang akan bermula 3 hari bulan 10, iaitu Khamis ni, sehingga 5 hari bulan 10 sampai hari game nanti. Iaitu pada 3 hari bulan 10 kami ni pagi mereka akan berada di Pasar Malam, maafkan saya, bukan pagi, petang eh. Pasar Malam Kemunting pada 4 hari bulan 10 iaitu Jumaat akan berada di Pasar Malam Pasar Pagi Sungai Bayor. Selama petangnya Pasar Malam Taman Kaya Taiping, dan hari Sabtu hari terakhir itu hari perlawanan kita dengan JDT pagi bersama dengan Pasar Pagi Ipoh. Malam tu pada hari perlawanan akan berada di Stadium Perak. Macam biasalah. Kemudiannya jangan lupa juga kita ada promo JC Play Issue. Hari ni last day guys. Hari kita dah post malam kan. Hari ni last day sehingga tengah malam ini. Jangan lupa untuk grab promosi terbaik ini. Hari ni last day, dapatkan segera di semua platform online kita. Hanya RM30 harga asal. Sekejap. Maafkan saya. Harga asal RM159. Kita drop jadi 129 guys. Di semua platform yang kita jual. So jangan lupa untuk grab promo khas ini. Sekarang ni je sehingga tengah malam nanti. Beli ramai-ramai, beli banyak-banyak, pakai masa lawan JDT nanti. So guys, itu dah kita sambung balik podcast. So apa yang ingin saya sambung pada segmen kedua lebih kepada santai, lebih kepada mungkin ada sikit peribadi lah. So Fi, sebagai pemain bola sepak profesional, siapakah Fi punya idola Fi? Idola saya kalau luar negara, Iniesta. Iniesta. Kalau dalam Malaysia ni, Bardo Bhatia. Ada sebab ke? Sebab saya asalnya main midfield. Oh, okey. Disebabkan mungkin sizing tak cukup, badan saya tak cukup duduk di posisi tengah. Sebab tengah ni player yang kerja keras and kreativiti dia agak menarik. Tapi pada 2018, ketika tu coach satu saat cuba saya letak di flank kanan dan saya terus main flank kanan lah sampai sekarang. So nampak serasi je tu ni. Saya sebagai pemain saya tak kisah main di mana posisi, tapi dia bagi attacking sajalah. Kalau defense tu mungkin susah sikit lah, kena belajar lagi lah. Lucho, any role model, any idol as a football player? Idol in football player, I don't know if I have idol, but you know Argentina have a lot of good talent, like Messi, of course, Maradona, but you have players like Riquelme before. So yeah, this kind of player I like too much, like Fise, midfielder, creative. So I like this kind of player. Of course, Iniesta. I like this kind of player who like the ball, who like to make ball position, assist for striker. But I don't know if I have like only one. I have few. But yeah. How about your cousin? My cousin. No, to be honest, for me, at the moment, is one of the best midfielder for me. My opinion is no, because it's my cousin. Because he played for Liverpool. It's the top team. Playing in Premier League, it's not easy. EPL. And of course, Liverpool have fantastic team, and he played very well. But at the moment, you can say many midfielders, great, yeah. Okay, after 2.5 years, or maybe more than 2 years here in Malaysia, what do you think about our league, our Malaysian league? Well, the league is not easy, especially when foreign come. It's not easy to play because if you compare with other leagues, the weather here is totally different. It's a little bit hot, humidity. Of course, other language, but to me, I had lucky. I adapt very quick. I don't know why, because this honest, the first time I come here, I feel very nice, very very good. People are very nice with us. So, like I say, the league is nice, it's good. I like here. I think many foreign come that like the league.
They have good stadium, they have good teams. So yeah, since I come here. If not mistaken, you did score in your first match with Pera FC. Yeah, my first match. This was crazy because I think nobody know. I fly like 40 hours to come here, my first time. Mm-hmm. I remember I went to Europe. I mean in Netherlands, London, to other Arab city, Arab country. I come here. I make interview, photo, picture, blah, blah. Training 2 days. I went to Terengganu. Kelantan. I went to there. And I play almost full match until 80 something or 19 minutes, and I score. That was crazy. Because the coach asked me if I can play. I say, of course I can play, but I'm tired. So we won the match. Yeah, why? But after the whole week, I sleep crazy because I was very tired, very tired. It's not easy. Yeah. Because Argentina is 11 hours behind. Mm-hmm. But the trip is crazy because it's 30 something. And then Ipoh to Kelantan also traveling? Ipoh to Kelantan bus. I remember this week, I laughed because it was crazy. But life is like this, football is like this, so I was happy. Wow. Boleh kata, siapa lagi yang tinggal dia? Tim Piala Malaysia Perak, yang ada kat sana kat Perak. Fee seorang. So, ramai yang mungkin tak tahu, ramai yang mungkin dah tahu, tapi kita nak tahu sendiri daripada Fee macam mana perasaan bila dapat menjulang piala pada masa tu. Mungkin tu masa prime Fee kat situ dengan pemain yang ada masa tu. Perasaannya sudah seperti ini. Saya rasa gembira, terharu, semua ada. Sebab time tu saya masih budak lagi. Betul dapat menjulang piala Malaysia. Nak menang piala dalam Liga Super ni sekarang sudah sepertinya agak susah sebab kita tahu pasukan Johor macam mana. And saya rasa saya bersyukur dan amat bertuah saya dapat julang juga piala dalam kerjaya saya sebagai pemain bola sepak. Saya harap saya akan cuba yang terbaik untuk pasukan Perak and menentu rezeki dapat piala lagi. InsyaAllah. Mudah-mudahan Perak boleh pergi ke final lah, dalam Piala Malaysia ke ataupun mana mungkin Liga Super kita boleh dapat piala juga. InsyaAllah kita akan cuba yang, buat yang terbaik lah. Bila kita agak terbaham dengan awal liga kan, dah sekarang kat tangga keempat, macam mana sebagai seorang pemain, saya sebagai seorang staff dan juga seorang penyokong Perak FC pun rasa macam teruja sangat. Sebagai seorang pemain ni mungkin ramai nak tahu macam mana perasaan. Kita sebagai pemain sudah sepertinya kita ingin duduk, apa, duduk kat dalam top liga. Pasal saya sudah mestinya saya rasa gembira sebab dapat Perak dapat duduk kat top 4 sekarang. Dah lama kita tak nampak Perak duduk kat top 4. Sekarang alhamdulillah cukup Perak berada di top 4. Saya harap pemain-pemain semua dapat kekalkan momentum kemenangan ni and semoga kita dapat stay dalam top 4 ni ataupun kita dapat naik lagi ke top 2 atau mana mungkin kita boleh dapat apa duduk kat nombor 1 liga, insyaAllah. Selepas bertemu JDT, kita akan jumpa Sabah. Bukan di Stadium Perak lah. Di Stadium Manjung. Apakah perbezaan sebagai seorang pemain bertukar stadium home ni dari Stadium Perak ke Manjung? Kita sebagai pemain macam mana sekalipun tak kira padang mana. Bila kita dah masuk padang, kita kena buat kerja kita dan kita akan beri yang terbaik. Ini adalah salah satu ialah kita bila kita dah bermain di Stadium Ipoh, penyokong agak ramai sebab stadium besar. Mungkin di Manjung nanti stadium agak kecil, penyokong tidak boleh datang ramai-ramai, tapi harap-harap kat Stadium Manjung nanti penyokong akan datang ramai-ramai support pasukan Perak, penuhkan stadium dan menentu kat Stadium Manjung kita ada rezeki di sana pula. Ini peluang untuk penyokong apa penyokong-penyokong Manjung dekatkan orang pula untuk datang stadium. Saya harap walaupun Stadium Manjung ke Stadium Perak ke, pemain-pemain dapat kekalkan momentum lah. Okay, Lucho, what do you like about Ipoh? What I like? to stay at home. No, stay, relax. What I like, Ipoh for me is very, how can I say in English, relaxity. Mm-hmm. Also calm. Very calm.
if you compare with Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, yeah. For me, much better here. To be honest, I don't go out a lot, only to some place for coffee. I like too much coffee, so sometimes I go out. After I drive to training, to HMO, I have like 20-something minutes, a little bit far. But for me, Ipo is perfect, because if you want to go to mall, you have mall. If you want to relax, you stay at home. It's not like a traffic jam like Kuala Lumpur. So for me, it's okay, it's good. Oh, wow, our local food. Local food, you didn't like, I need to you didn't know, like spicy, right? yes. It's not about, I don't like, I cannot eat spices too much for too me. Much, yeah. In Argentina, people don't eat much spicy. Only few people. But Malaysia, everyone likes little spicy. Little bit. No, it's little bit. Every time I ask, they have spicy? No. After I try, too much spicy. Burn inside my mouth. Too much. So I don't trust when they say no. I need to test before. But I did notice one thing. You like curry puff or curry puff? Yes, too much, because it's quite similar like Argentina empanadas. I see. Similar. That's why I like too much this one. Mm. But sometimes curry puff also spicy. Spicy, but I still can handle it. Yes, no problem for me. The lot of potatoes inside there. That's why. But which is the other one? The bread. I like with egg. Roti canai. Roti canai, I like. Wow, okay, canai. I like too much this. Yes. After, nasi lemak, spicy. Spicy. So after I eat at home, I cook. Mm-hmm. Or my wife cook. So. You cook yourself? Sometimes yes. Yeah, no problem. I can. Yeah. Argentina food. Yeah, guys, tidak. Sesi khas bersama dengan dua pemain. Sampai itu sebelum kita tamatkan siaran, ingin juga saya ingatkan. Kita ada lagi beberapa promosi. Antaranya ada daripada 1SOX, iaitu GOAT, G-O-A-T, di mana upgrade ke plan TBG, iaitu TBG 39, upgrade ke untuk dapat lebih data sebenarnya. Daripada 39 dapat 1,500 GB, TBG 50, upgrade kepada 400 GB, guys. Apa nak buat ni? Untuk TBG 89, akan upgrade ke 800 GB, dan TBG 150, tu dia guys, 1TB. Mana nak cari? So ini secara automatik, ya, tak silap saya, betul kan? Secara automatik, yang mana dalam program TBG ni akan ada upgrade secara automatik dalam program ataupun promosi daripada 1SOX, GOAT, G-O-A-T. So yang mana belum lagi langgan TBG plan, terus langgan sekarang, inilah korang akan dapat 1TB, guys. Tak pernah saya dengar mana-mana telco. Dan seterusnya, kita juga ada satu lagi program di mana akan berlangsung pada hari perlawanan di Stadium Perak, iaitu program Bako Rahmah, di mana untuk pelanggan ataupun pengguna TBG 50, kau membayar tanpa miss 4 bulan berturut-turut tanpa miss pembayaran kau tiap bulan tu, kau akan dapat hadiah misteri daripada FC dan juga SOX yang akan disampaikan terus pada kau, contohnya ke Pulau Harian. Ada misteri kat situ, guys. So macam mana korang nak ni nak nak claim, pergi ke booth di pintu A Stadium Perak pada Sabtu ini bermula jam 4 petang, betul tak? Tak petang tak saya. Okey, kita akan update dalam pesan resmi kita. So saya rasa ini saja sembang santai atau podcast bersama dengan pemain kita. So guys, Lucho, start with you first. Before we end our podcast, anything to say to our fans? To our fans, like I said before, every time we need from them, sometimes we cannot get the good result, like in the beginning when we talk, but every time they are here. Mm-hmm. So I hope they can join last game in Ipoh against Johor. For us, very important, because it's a tough match for us. So yeah, every time when we play, of course we want to win, but we want to win because of them. So that's the most important for me. Thank you. Fee. Okay, pada penyokong Perak, terima kasih kerana support pasukan Perak daripada dulu sampai ke sekarang. Pada hari Sabtu ni, pada 5 bulan 2010 ni, kita menentang JDT. Ini adalah perlawanan terakhir pasukan Perak di Stadium Ipoh. Harap penyokong semua dapat hadir dan beri menyokong pasukan Perak pada hari Sabtu ni. Saya harap penyokong-penyokong dapat hadir penuhkan stadium pada hari Sabtu ni. Jadi guys, kata terakhir dari dua pemain utama Perak FC, Kino Saidi dan juga Luciano Goycochea.
seperti mana yang anda katakan, jangan lupa Sabtu ini perlawanan terakhir musim ini di Stadium Perak Ipoh. Jangan kamu tak datang, penuhkan stadium, kuningkan stadium itu, iaitu misi dinding kuning kita. Jangan lupa subscribe Plan YSOX TBG kita. Macam-macam promosi diadakan, macam-macam hadiah yang akan diadakan, yang akan kamu dapat, insyaAllah. So, saya rasa ini saja untuk kali ini. Terima kasih pada yang menonton. Teruskan share, teruskan like, dan jangan lupa share. Jangan lupa subscribe kita punya channel ini. Sehingga kita jumpa di podcast yang lain. Assalamualaikum. Bye-bye.